masuk ke orang baca Al-Quran. Subscribe tau, kalau tak nak subscribe pergilah tidur. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sabita Asifa Batila Qadira Hadia Naima Zahira Batina Kirama Fisali Qiyama Shiqaqi Lijama Falaqi Iqaba Ajabi Hafiza Sahita Khasiqa Laina Dafi'a Nazima Shaqila Fazitati Wamai Wamahiya Abidati Jati'aha. Okey, siapa nama awak? Fadwa. Nama penuh awak apa? Fadwa Al-Fadwa. Berapa umur awak? 4 tahun. Awak baca ikhrok yang keberapa tu? 3. Ikhrok 3. Sekolah kat mana? Dekat Anajar. Jumpa lagi, subscribe tau. Kalau tak nak subscribe, pergilah tidur. Jangan lupa baca Al-Quran. Allah suka orang baca Al-Quran. Bye-bye.